Mami ada jumpa siput babi. Siput ya, bukan siput babi. So, kita siput nak cari mangsa untuk kita bagi. Ting. Siput belulai nak cari kawan. Ting. Ting. Baby tak nak. Iris tak nak. Ting. Abang Kak A, mungkin Abang Kak A nak kawan dengan saya, siput belulai. Mami tak payahlah. Hmm. Hai. Saya siput belulai. Saya nak kawan dengan Abang Kak A. Hello. Ada skuter. Saya nak main skuter lah. Wow, saya nak main skuter merah tu. Oh, mungkin saya nak main skuter color purple ni. Eh, hari ni saya nak pinjam skuter awak boleh? Mari kita cari dia lah. Ting, ambillah. Ada orang nak kawan dengan saya. Saya nak balik rumah saya lah. Mana rumah saya? Mungkin dekat sini rumah saya. Cik baik Mami bawakan saya kat sini. Kerap penat saya nak jalan. Saya nak makan pokok. Saya lapar ni. Ada tak makanan untuk saya? Saya nak cuba pokok ni lah. Macam pokok sirih. Nyam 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 nyam. Oh, ada orang panggil saya. Mami bawakan saya dekat Iris. Okey, siput belulai. Oh, saya nak pergi main slide lah. Saya nak main slide. Siput belulai nak main slide. Oh, tidak. Saya dah jatuh. Tolong saya. Siput belulai main slide. Adam nak duit, mesti Pak Belulai bagi. Sinilah kawan dengan saya. Okeylah, saya nak balik rumah saya lah. Okey, ini rumah saya sudah sampai. Terima kasih. Bye kawan-kawan.